Pegang muka, sini. Baru hasil kena berlama sih kru ekto mau apa krek hati sampai mau sih krek krek lek sampai rik si rik boleh hasil macam ni cek rekas saya boleh kau macam ni jangan buka lama bond demi boleh thane boleh thane ada ekor bumi yang naik thangan ni boleh sekali Borang pun ada tak naik tu nanti. Bawa muih aje bawa. Tak ke? Tak nak tanah tak leh. Tidak naik ya. Bukan kau tanah tidak tanah. Tak leh perunya. Tak leh nak tanah. Bawa lah. Budi napa ini tanah. Budi ni muih tak jaga ni je. Mereka kuih yang kecok di sana. Mungkin betul. Kuarai kita. Agar telah tak melama. Jangan buka. Saut tiba tak melama sih bu. Tahu suka. Tahu kecok. Tahan saut. Krimat di sana. Betul saut. Le, macam ni hajum. Le, le, tapi semua biar cukup. Biar cukup. Ni apa proses tadi?